Ini apa yang terjadi yang Tengku Draman tidak tahu ya. Ini kalau kita lihat di sini nombor uh, approval untuk nak pasal dulu ini adalah classified artifact. Classified maknanya tidak boleh uh, di uh, dituntun oleh ramai uh, bermakna rahsia ya. Selepas uh, banyak tahun merdeka, 50 tahun merdeka, banyak artifact-artifact yang classified di declassified. Maknanya tidak lagi menjadi rahsia. Uh, ia become menjadi uh, public domain di mana kita boleh ambil gambar, kita boleh beli dan kita boleh cetak atau buat cerita daripadanya. ya. Ini adalah antara satu yang kami dapat di mana kalau kita lihat ya di situ jumlah jumlah uh, migran yang datang ya di sini saya nak semua orang lihat tahun dia tahun 1953 betul tak 52 52 53 ya british membelanjakan lebih kurang 100 juta masa itu kalau kita bandingkan dengan duit hari ini 1 bilion ya untuk membuat infrastruktur kepada bangsa asing sekolah uh, hospital jalan raya lampu everything Walhal di kampung kita tak ada elektrik, kita tak ada sekolah, kita tak ada everything. Padahal duit yang kat sini semua duit kita ya. Duit hasil masuk semenanjung tanah Melayu. Jadi semua orang dapat tanah. Satu juta daripada mereka semua dapat tanah. Semua dapat tanah. Ini 1953 sebelum mereka. mereka. Jadi uh, saya kerepangkan sikit. Ini adalah kata silap. Tan Siu Chin ni, uh, Tan Siu Sin adalah anak kepada Tan Chen Lok. Tan Si Sin ni mengetuai setelah bapa dia tidak apa ni dah tak ada dia mengepalai aa, segala berhubung dengan Cina-cina ataupun apa saja permintaan Cina. Kalau kita lihat di sini di Melaka, dia pada dia di kampung dia di Melaka 1430 ya. Yeah, yang meminta semua dapat tanah. Dan jumlah tanah itu di antara 10 ekar hingga ke 300 ekar, ada yang beribu ekar ya. Yeah. Tapi yang ni pun, yang ni pun semua bangsa asing yang minta ni. Kita kalau kita minta usaha nak dapat. Di sini kalau kita lihat, 1 juta yang minta tu, 1 juta dapat. Pada mulanya, di, di, uh, list hold daripada 10 tahun ke 99 tahun. Ya. Kalau 99 tahun maknanya, uh, dia habis, uh, expired tahun 2012. 2035 uh, baru habis. Amat lagi tu. Itu kalau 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 uh, kalau pajakan. Tapi ditulis kat sini, daripada pajakan ditukar kepada untuk selamanya. ditukarkan kepada untuk selamanya. Apa yang kita kuatiri antara tanah-tanah ini. Nah ini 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 bukan saya tulis ya. Ini direct saya ambil daripada uh, dia punya artefak ya kita lihat ya, semua satu juta ni dapat. All the one million applicant approve. Dan kalau tidak sempat untuk nak mengukur tanah ke apa ke, they consider as uh, political, political apa ya, regarded as political lah, maknanya pemberian lah. Datuk dia, uh, Datuk ada hal. Jadi kalau kita lihat kat sini ya, kita banyak kerugian tanah ya. Pada zaman ini orang Melayu tak ada tanah. Orang dia dah ada tanah. You just imagine hari tu masa kita orang buat seminar di Putrajaya uh, diresmikan oleh Sultan Nazrin Sultan Perak ya. Dan uh, simposium itu mengenai tanah rizab Melayu. Terpanjat tengok, terpanjat dengar ya. Dan saya ada juga membuat kajian ke atas Tanah Rizal Melayu. Kini kalau kita kita agak apa kata, khawatir 60% ekuiti tanah bukan lagi di tangan kita. Walhal di dalam uh, perlembagaan 50% daripada tanah di Semenanjung tidak boleh diusik kerana itu adalah tanah Rizab Melayu tak boleh usik langsung walaupun dibangunkan hasil daripada pembangunan itu diberi balik mesti diberi balik 100% secara total kepada orang Melayu tapi apa yang terjadi bila dibangunkan rumah murah ke apa ke dibagi kepada sama rata lah bangsa dengan bangsa, -bangsa asing. masing daripada situ kita kehilangan banyak ya banyak tanah-tanah rizab Melayu. Di Kuala Lumpur ini baki tanah rizal Melayu hanya 1%. Satu sahaja. Penang zero hari ini. Di lain-lain negeri, kerajaan negeri cuba tambah-tambah sikit. Tapi apa lagi yang saya amat khawatir, yang saya bangkit-bangkitkan, selalu saya buat bising di dalam semua ceramah saya adalah kerana tanah yang diganti itu bukanlah tanah setaraf, ya bukan sama sifat dan nilainya dengan tanah yang kita hilang. Fikirkanlah ya, saya pernah menulis pada kerajaan tanah TUDM itu the last of the tanah Melayu. Last tanah TUDM. Itu pun nak bagi kat orang. Habis dah. Di dalam tanah Rizab Melayu, kita telah, bukan kita, orang dahulu, moyang kita, tulis 4,800 hektar, bukan eka, hektar Tanah di Gombak itu adalah tanah Rizab Melayu. Hari ini tengok berapa yang tinggal. Saya beritahu ni supaya orang-orang muda ataupun orang lapisan ya, apabila memerintah nanti, tolong ambil perhatian tentang ni ya, tentang tanah Rizab Melayu ya macam mana cara kita nak ambil balik ya. Kalau kita jumlahkan uh, anggaran semua negeri tanah rizab Melayu hari ini yang paling baik adalah Kelantan ya. Kelantan dan Terengganu tidak diusik tanah rizab Melayu malah ditambah sikit, ditambah lagi. Tapi di negeri-negeri lain uh, ada yang tinggal 9%, ada yang tinggal 10%, ada yang tinggal 12%, ada yang tinggal 30%. Dia amat menyedihkan. Ini adalah, uh, saya nak bagi contoh saja ya. Ini di mana ni? Di Perak ya. Kita lihat, ni siapa yang dapat tanah? Ini bangsa apa? Ini bangsa apa? Ini kegunaan tanah. Kegunaan tanah ya. Yang ni sama juga. Yang ni bangsa apa? cuba lihat ini bangsa Melayu dan bangsa India. Sama juga ah ha, sepatutnya ada tiga gambar. Semua ha. keadaan serupa ya. Ni Melayu tak ada langsung. Tapi yang saya sedih ya. Yeah. Tanah yang diberi kepada Melayu hanya dibenarkan menanam padi. Dan tanah-tanah ini hanya di kampung tapi tanah-tanah yang lain yang diberikan kepada bangsa asing adalah di dalam pekan, adalah tanah-tanah yang prominent, tanah-tanah yang berprestij yang tinggi nilainya yang boleh dibuat pelombongan timah dan emas dan juga besi dan juga tanam uh, ladang getah. Tapi kita tidak dibenarkan. Tanah yang diberikan kepada orang Melayu tidak dibenarkan uh, mendatangkan hasil ya, tidak diboleh buat komersial. Ini adalah uh, Empat orang bangsa asing ya salah seorang ni bukan bu, bukan orang sini pun ya ini jumlah tanah dia pada tahun 1926 melebihi semua rakyat di Kelantan dan Terengganu jumlah tanah dia sedih tak jadi tadi saya bila saya suruh tengok tahun yang uh, British menolong bangsa asing ini tahun dia sama tak pada tahun ini orang Melayu minta sedekah dengan MCA sebanyak 500000 Tadi British membelanjakan 100 lebih kurang 100 juta ya pada masa itu buat infrastruktur everything tanah yang ni kita dapat berapa? Kita kita meminjam. Yang ini dia tulis itu apa? Secret. Tapi saya dapat. Ya. Yeah. Surat ni secret. Tengok siapa dalam ni. Negeri Rahman ada. Sadun Jubi ada. Semua ada kat sini. Saya bila baca ni saya nak menangis. Malu. Menangis sebab malu. Pada tahun yang sama orang lain kaya raya Pada tahun ni kita miskin Papa ke dana Minta sedekah Untuk apa masa tu kita minta sedekah Untuk nak meniaga nasi lemak Mereka dah buat dah lombong bijih semua Kita kehilangan lombong bijih dan lombong emas Sebanyak 500 Semasa uh, minggin ya yeah. Kod minggin di mana uh, Ini apa Cina cakap Dia kata jangan komplain Kalau kita tak dapat dia kata British yang buat. Ini dia sendiri tulis. Betul? Anyway, uh, dalam kod Mengin tu ya, yeah, uh, British cakap kalau dalam masa dua tahun orang Melayu tidak mengerjakan lombong-lombong uh, timah dan emas ni, mereka akan tarik balik. Suka hati je dia nak ambil balik. Padahal, padahal tanah tu tanah moyang aslian Melayu. Ada lima yeah. ratus. Tapi apabila kita uh, dapat hasil, hasil daripada perlombongan itu, Uh, British dan China tidak mahu membeli hasil kita. Dan kita pula tak boleh menjual keluar sebab kita tak ada kenderaan. Ingat tak tadi masa uh, saya cerita macam mana kapal kita dibakar di laut? Habis dibakar. Sehingga kita punya apa ni tempat-tempat uh, bina kapal pun dah dirosakkan. Jadi kita tak paksa menjual kepada katel. Sebabnya pada itu British dan China dah buat katel. Ya? Yeah. Uh, dia buat selumbung dia sendiri. Dia buka 350 lumbung sendiri. Jadi apabila itu berlaku, orang Melayu terpaksa memajakkan lumbung mereka sebab tak boleh nak jual hasil uh, daripada pelombongan. Jadi terpaksa pajakkan kepada bensasing. Apabila dah pajakkan, lama kelamaan jadi dia punya.